kita dah ni lah diam tak diam dah masuk chapter terakhir lah chapter yang ke enam OPM ni tapi tu lah dalam diam tak diam juga mungkin kalau kita ini within seminggu satu seminggu dah boleh habis dah satu lecture boleh habis sebenarnya so mungkin kita akan habis awal lah tak perlu kelah tambahan maybe dalam minggu depan ada lagi sikit kot ha, maybe kita ada extra dalam dua minggu untuk untuk ni lah, untuk kamu punya kuliah baki je. Tapi tak apalah kita tengok macam mana keadaan. So, ini kuliah terakhir, uh, OPM. OPM ni macam saya beritahu awal dululah, dia adalah transition antara digital dengan analog. So, that mean kalau kita discuss dari segi uh, analog yang sekarang ni kita discuss memang ada benda yang kita kena tahu dan bila kita discuss dalam konteks digital yang kamu akan belajar nanti semesta depan insyaAllah 548 pun ada juga dia punya uh, apa nama tu OPM ni eh sebab dia consider dia kalau dari segi komponen OPM sebagai satu komponen dia adalah komponen yang banyak digunakan dalam digital kamu nak buat-buat digital punya application macam apa uh, apa dia panggil tu seven segment display eh LED display ke apa lampu lip lap bip lap macam tu contohlah itu so, the very simple punya application dekat digital so dia gunakan opm cuma opm ni digunakan dalam berbagai komponen lain lah dia sub kepada komponen lain ataupun dia dalam komponen lain contoh dia kalau dalam digital dia ada satu komponen kita panggil timer 555 timer 555 timer tu kod dia lah so 555 timer ni dalam dia adalah terdiri daripada op-amp. Cuma op-amp ni secara umum dia adalah komponen digital tapi yang kita akan discuss dalam digital analog ni is more on dia punya skit dalam op-amp tu sendiri, karakter dia. Apa jenis-jenis dia bukan jenis segi kita nak guna kat mana. So bila nak guna kegunaan dia tu nanti akan di discuss dalam chapter ataupun dalam tajuk uh, digital nantilah. Secara umum dia lah eh. Okey, ini tajuk-tajuk lah saya. Yeah. Okey, ini dia punya apa nama ni, simbol dia, segitiga ni. And then kita ada positif negatif. Ini ada out, apa power supply dia ataupun voltage supply dia. Dua and then satu output. So that mean total kalau keseluruhan keseluruhan dia punya apa nama ni, ada lima lah. Eh, yeah. sambungan dia ataupun dia punya panggil apa ni port dia, bukan port Allah SWT panggil apa. Kaki dia lah kalau bahasa Melayu mudah dia lah. Ada lima kaki. So, kedua ni, posterior negatif adalah input dia. Kita panggil non-inverting dengan inverting. Yang terbalik dengan yang tak terbalik. Dan satu output, dua ni adalah power supply dia, positif dengan negatif. Eh, ini secara yang penuh dia lah. Okay, minimum 3 terminal. That means sekarang kalau minimum 3 terminal maksud dia kat sini kita ada lima so biasanya yang tiga tu ialah input saja dua, satu output. So voltage supply ni biasa kita ignore kan kalau kita nak buat analisa calculation ke apa so kita ignore kan positive negative. Tapi kalau dari segi sambungan dalam skit kita kena ambil kira lah sebab kalau selagi kita tak sambung positif dengan negatif maka dia tak ada tak ada function lah Ha, macam kita punya BGT dulu kan. BGT ni function dia bila kita biaskan. Biaskan ni kita sambungkan kepada positif negatif. Sama dengan OPM ni. So, kalau realnya kita kena sambungkan kepada positif negatif. Supply kan macam kamu punya telefon lah. Ada bateri. Mahal-mahal uh, telefon. iPhone berapa 11 ke 15 ke apa. Tapi kamu tak cas kan. ya Tak sambungkan kepada supply. So no point. Ha, jadinya dalam OPM sama juga. Tapi dari segi discussion untuk kita analisa, kita ignorekan dua ni lah. Positif dengan negatif supply ni. So often the OPM requires both positive and negative supply ni sebagai dia punya bekalan bateri dia lah kuasa. Okay. Simbol dia macam tadi. Positif, negatif. Satu, dua, tiga. Satu, dua input. Tiga adalah output. Okay. Ini yang simbol penuh dia lah. One input terminal. Number one is called as an inverting input denoted by negative. Eh? Yeah? negatif maksud dia negatif lah. Eh? Kalau kamu tengok filem, filem negatif maksud dia gambar terbalik. So invert lah. kalau positif mean dia original. Dia tak berubah apa-apa. Okay. Terminal number two is called non-invertive. Non-invertive ni maksud dia original. Nanti kita akan tengok dia input output ni, eh, input dua ni adalah uh, dia punya AC signal lah eh, dalam bentuk sine wave. So bentuk sine wave mean dia akan ada fasa dia. Dia mean kalau contoh dia, kalau dia non inverting fasa dia tak berubah. Kalau aku tekan dia start daripada fasa kosong-kosong, masuk dalam ni kosong-kosong. Tapi kalau yang ni, dia akan ubah fasa dia. Katakan kita ubah sebanyak 180 darjah. So, dia akan terbalik. Itu panggil inverting. Okay, ini definition sikit. Uh, op is a circuit of a component integrated into one chip. Eh, dia komponen tapi dalam bentuk satu satu komponen lah. Chip Eh, dalam bentuk chip, integrated, eh, IC. We will study the op-amp as a singular device and a typical op-amp powered by two DC voltages and an inverting, negative or non-inverting input and and output, eh. dua input, satu output. Note that for a simplicity, sim simplicity, simplicity itu dah Datuk Siti punya <laughs> produk, simplicity, eh. simplicity ini <laughs> simplicity. Yelah kot, sim simplicity. Hah? Betul? Nak? Betul, betul, betul. Bunyi sama dengan Datuk Siti punya produk. <laughs> lah. betul, betul. Simplicity. Simplicity, the power terminal are not shown but understood to exist. Okay? Macam saya cakap tadi lah, dia punya input output tu kita abaikan untuk untuk analisa. Tapi untuk sikit sebenar, kita kena ambil kira. Okay, ini simple tadi lah. Input, output, Sorry, emboting, im not emboting, output eh, Ini dia punya kalah sepenuhnya Dan ini dia punya bentuk packaging Yang kita kata chip tadi lah IC dia Okay, ada Biasanya ada dua jenis Bentuk uh, IC dia Ataupun dia punya Kita panggil apa ni Yalah Satu dia panggil DIP Deep Apa ni Dual inline Dan Satu panggil SMT so, apa, Surface mount Dia sebenarnya benda sama I mean kalau contoh dia Ambil yang ni eh. Uh, dia ada lapan kaki ni eh. Lapan, lapan pin lah. Pin. Saya lupa term pin dia. Kalau bahasa kita panggil kaki lah. Lapan pin ni ada lapan. Empat sebelah kiri, empat sebelah kanan. Ada satu notch ni Ada satu lekuk ni sebagai dia punya apa panggil tu. Uh, penanda lah. kalau lekuk ni sebelah kiri dia akan ada dalam nombor satu. Okay. Sama juga yang ni. Ini yang dia tak lekuk. Dia ada satu dot macam satu tanda putih macam tu. So that means sebelah kiri tanda putih nombor satu, sebelah kanan dia nombor lapan. That means satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan is opposite pada satu. Sama dengan yang ni, opposite pada satu. Cuma yang yang ini, deep, deep ni biasa guna kalau kita ada macam kalau dalam lab sebenar, kalau kamu masuk dalam lab, kita ada dipanggil breadboard. Ada macam uh, lita yang ada banyak lubang-lubang-lubang. That means kita just plug dalam tu, ikut Kata -kata lapan, 8 kaki ni kita nak guna lapan kaki dalam lubang ni lah. Saya pun tak boleh nak tunjuk gambar dia kat sini. Kamu boleh search apa, uh, breadboard lah macam mana guna dia. So that means setiap satu ni uh, boleh sambung kepada satu, satu lubang dalam breadboard. Itu yang biasa dalam amat. Tapi kalau dalam real punya, dalam skit sebenar, uh, apa yang dipanggil PCB, printer skip yang kamu, kalau kamu biasa tengok macam radio radio lama ke komputer lama, ada board kan yang warna macam kuning, hijau lepas tu ada sikit-sikit dia, so biasa ada lubang dia dah dia lah, dia dah design macam mana dia nak guna untuk apa so biasa dia ada lubang tu, so that mean just masukkan lubang dalam tu, and dia akan uh, shoulder lah dia akan lekat, kalau dalam yang PCB sebenar, that's why dia ada kaki panjang tapi yang SMT the difference is, is, dia tak ada kaki, so that mean dia just uh, letak dalam skit yang kita nak guna. So biasanya yang ni in real world lah. Biasanya ni tak guna dalam lab sebab kita tak boleh buat. Benda ni nak kena letak dalam apa PCB board dia dalam skit yang dia dah design tu. Board dia. And then setiap kaki ni dia kena shoulderkan satu-satu-satu. Okay. Referring tu kepada skit dia lah. I mean dia, that's why dia panggil surface mount. Eh, dia pada surface je. Tapi surface tu untuk connect dengan dia punya board dengan dia punya apa M ni dia kena shoulder kan lah setiap satu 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 point ni different different point ni dia main mean, kalau contoh ni ada sampai 20 20 point 20 so, apa point ni kena kena apa nama tu kena shoulder lah kalau ni 8 8 ni mungkin hampir sama dengan ni cuma dia tak ada kaki panjang dia hanya secoet sikit je and then yang setiap ujung kaki ni dia akan tap kepada sikit and then dia akan shoulder je. ini dari segi teknologi lah macam mana apa OM tu. Okey ini dia kita tengok detailing dari segi apa dia OM tu and ideal ideal and practical OM eh. Ini kira macam model-model lah kalau kamu boleh imagine dulu kita discuss awal chapter apa nama tu chapter diode eh kita ada model lah, model diode practical apa real real model Something lah Saya pun tak ingat nama <laughs> dia Sama juga Dalam kes OPM So dia ada yang ideal And practical <coughs> So ideal OPM is Has infinite voltage gain And infinite bandwidth Ni karakter dia yang penting lah Sebelum saya teruskan Just Just nak beritahu kamu Chapter ni tak banyak sangat Analisa eh Dia banyak Banyak Konsep Analisa Sikit mungkin tak ada sangat Kalau ada pun Just sikit-sikit Simple-simple punya sekitar Kayaknya dia dah peringkat kita dah slow down lah eh, ni. Chapter hujung, kita dah sakit kepala dulu dekat chapter 3, 4, 5 tu. Ha, dengan sikit analisis bagai-bagai loop sana loop sini. Yang ni dah slow down, kita tak ada sangat. So lebih kepada simple punya analisis je lah. Banyak konsep, definition eh. So dia punya untuk ideal ni, dia ada uh, infinite voltage gain. Voltage gain kita tahu berapa kali dia, kita nak signal input ni kita multiple eh kalau contoh dia kita ada dua input ni kita nak outputkan berapa kali so itu kita panggil gain dia kalau kita tengok voltage lah biasanya memang kita tengok voltage eh. yang lain tu current dengan power ni kita jarang tengok sangatlah kalau perlu baru kita tapi yang penting kat sini is voltage tu sini adalah infinity infinity maksud dia dia tak ada limit maksud dia op amp ni kalau ideal ni dia kata dia tak ada kita boleh buat sikit tu supaya output tu boleh jadi sebesar-besarnya lah satu juta ke satu trilion kali ganda ke dia tu infinite dia tak ada limit and dia punya uh, bandwidth pun infinite bandwidth ni maksudnya frekuensi yang dia boleh dia boleh cater Okay. whatever frekuensi input kita ni kalau kita ada input kat sini adalah sine wave tadi kan dia punya sine wave tu ada, mesti ada frekuensi dia ada amplitude ada frekuensi semua tu so karakter ideal op man ni ialah dia punya frekuensi yang dia boleh cater semua frekuensi, semua range daripada kosong hinggalah infinity. Itu untuk ideal punya. Eh? And also it has an infinite input impedance. Eh? Dia punya rintangan input kat sini. Z in pun infinity ni. Eh? So Z in infinity. Sini dia punya gain output ni AV dia. Voltage gain pun infinity. Eh? So tiga gain infinity bandwidth infinity dan juga dia punya satu lagi impedance dia uh, infinity juga eh impedance Z in dia. dan satu lagi ialah dia punya output impedance pula adalah zero so output dia zero tak ada tak ada rintangan langsung untuk signal ni keluar nak masuk rintangan tinggi tapi nak keluar signal ni rintangan dia kosong. That mean dia memang free lah. Memang ini perfect. Ini ini kalau kita kata sebagai manusia, sempurna sangat lah dia. Muka dia handsome. okey tinggi lampai lah kulit putih lah bagai seolah macam tu lah kalau kita boleh bayangkan real perfect tak ada cacat cela tak ada tak lalat pun tak ada senang kita tapi itu jasa model dia lah So we know that this is impossible. So however, a practical of M, ah, ini yang real yang boleh di achievable lah, yang boleh di, dibuat oleh manusia ataupun dalam teknologi yang ada sekarang, practically, op M do have a very high voltage gain. So voltage gain dia cuma boleh dapat satu yang cukup tinggi. Cukup tinggi maksudnya kita boleh ukur lah. Kalau kita kata infinity min satu peringkat memang alat yang ada mungkin tak boleh ukur. Tapi kalau kita kata very high, tinggi kalau gain tu mungkin katalah satu juta satu juta still achievable contoh lah kan tapi kalau dia kata infinity mean tak ada sempadan sama juga dengan input dia pun very high tinggi je kita boleh ukur lagi output dia rendah bukan kosong dia kata output kalau ikut practical kosong kalau sini output dia adalah very low okay rendah maybe 0.0000 something ada titik perpuluhan something. Banyaklah kan. Tapi very low. Still measurable. Bukan zero. Tapi kalau kita sebagai mat, yang biasanya kita kata kalau dah kosong 10 negatif katalah negatif 5 min consider zero lah kan. Ha, tapi sebenarnya masih lagi ada value. Okay and then dia punya bandwidth dia wide. Wide mean lebar. Lebar ni kita boleh ukur lah ada sempadan dia. Okay katakan daripada 1 megahertz sampai 10 megahertz. Itu dia punya range apa bandwidth yang dia boleh kereta. So the different antara yang real dengan yang uh, ideal Okay. Ni yang tadilah. Okay. So which cannot be attained in real world lah. Eh, tak, tak mungkin lah. Kita boleh dapat perfect macam tu. So nevertheless actual of M skit can often approach this ideal eh. So kita cuma boleh dapat yang ideal hanya yang ataupun value-value ni yang seperti mana yang tadi lah. The ideal of M has infinite voltage gain yang tadi, infinite input, zero output resistance. Eh, resistance eh. Ni untuk yang uh, ini yang ah uh, ini yang Z in infinite adalah untuk ideal Z out zero ideal And again, uh, infinite pun ideal, unlimited bandwidth untuk ideal, V out is equal to zero when voltage input is zero. Ini adalah untuk, untuk ideal. Tak mungkin akan kita capai lah. Ini semua tadilah. Eh. So we can model an ideal amplifier as a voltage control, voltage source. Eh. Ini just a model je lah. In real world tak boleh dapat. The input resistance is infinity, output resistance is zero. <coughs> voltage gain is infinity eh so, secara model boleh dapatlah teori ni perbandingan tadi Of m ideal dengan typical okey kalau dari segi resistor infinity untuk ideal tapi typical dia yang biasanya yang boleh cuba well tengok jenis dia kalau bipolar yang kita dah discuss dulu lebih kurang 10 kuasa 6 ohm okey tapi kalau fet lebih besar lagi antara 10.09 hingga 10.12 dia punya resistant input dia ataupun dia punya impedance input ya current input kosong untuk ideal kalau typical dia ada lagi current dalam 10.12 hingga 10.18 So very small current lah ya. Tapi still measurable lagi. Resistant output dia kosong untuk ideal. Yang tipikal dia antara seratus hingga sera, seribu. Ini lagi lah measurable lah, memang nampak lah seri, seribu ohm kan. Gain, operational gain infinity. Real punya antara 10, lima hingga sepuluh sembilan. Yang common mode gain kosong, tapi dia punya tipikal dia adalah sepuluh. Common mode gain ni nanti kita akan diskalkunilah. Bandwidth infinity. Tapi kalau tipikal dia attenuate and phases at high frequency depend on slow rate. Eh. So dia ada nilai frekuensi yang yang dia boleh ada ni Temperature dia ideal dia independent. Dia tak. Kalau ideal dia kata tak pengaruh. Tak dipengaruhi oleh suhu. So, tapi real dia bandwidth and gain ni akan dipengaruhi oleh temperature. Nah, ini yang kita discuss dulu. Apa yang kita panggil tu noise. Ingat lagi dalam chapter small signal ke saya pun tak ingat kita kata adakah perlu sampai gain tu besar sangat sedangkan akan produce haba dan sebagainya kan distortion tu itu adalah efek kepada temperature lah. So real world, eh, real punya amp ada tapi you uh, know, ideal no. Tak adalah dia kata temperature ke apa dia tak peduli dia dia kata dia boleh juga. Okay. So practical of M have limitation including power and voltage limit and the practical of M has high voltage gain, input resistance, low output resistance yang tadilah. So there are two input label inverting and non-inverting because of the phase relation in the input and the output signal. Eh? Yang saya kata tadilah kalau dia inverting maksudnya signal tu akan diterbalikkan kalau non-inverting the original signal dia tak berubah fasa. Dia masuk sampai sini dia akan still Uh, apa face tu tak berubah eh. ni masih yang tadi jugalah perbandingan sama je banyak eh open loop gain infinity ni 10.5 bandwidth dia 10 repeating benda yang sama lah tadi eh yang tadi juga. cuma ada sikit tambahan kat sini kita ada output voltage ni output voltage dia ada apa yang kita panggil sebagai Uh, kalau untuk yang ideal Depend only on the VD VD ada different voltage Antara V plus dengan V minus V plus V minus maksudnya sini lah Kalau sini Ini adalah V plus Yang negatif ni adalah V minus So dia ada different antara dua tu Maka tu kita panggil VD V difference Kalau ideal Tapi kalau practical Depend slightly on average input Between V plus and V minus Kita puratakan antara dua V, v tadi So kita panggil dia sebagai common uh, ataupun kat sini sama VC, common voltage ke. Eh? Dia purata lah average voltage. Bukan yang ni kita tolakkan antara yang positif dengan negatif. Tapi kalau practically kita campurkan dua bahagi dua. So dapat average dia. CMRR dia infinity yang praktikal antara 10 hingga 100 dB. CMRR, eh, sorry. CMRR ni referring to noise yang saya cakap tadi. Eh. Sebab signal kita memang macam kalau kita buat calculation ke something, kita boleh dapat berapa gain yang kita nak. Sebesar-besar gain. Tapi itulah adakah gain besar tu semuanya kita perlukan. Kadang-kadang dia besar tapi banyak distortion semua tu kan. So, salah satu kita nak nak kurangkan uh, distortion semua tu, ialah kita kena kira dia punya CMRR. Common Mode Rejection Ratio. Berapa besar dia boleh buang noise noise tu nanti kita akan kemudian lah. So kalau dia ideal dia tak ada noise dia kata kalau dapat 100 100 tu memang dia punya tak apa bukan ada noise itu memang itulah yang dia nak tapi realitinya mungkin kalau kita kan kita dapat gain 100 kali ganda mungkin dalam 20% 30% sebenarnya adalah noise 80% je adalah yang betul-betul signal yang kita boleh baca ataupun kita boleh read lah kita boleh eh. So kita kena kira nantilah. Okay, ini typical block diagram internally untuk op amp ni. So a typical op amp is made of three type of amplifier. Kita belajar dulu amplifier. So sekarang kita tengok sikit dia punya kegunaan. Ada tiga amplifier yang akan digunakan kat sini. Dulu kita just kata amplifier je eh. So yang ni kita ada jenis-jenis dia. Kita ada differential amplifier. Kita ada voltage amplifier and kita ada push-pull amplifier. Yang, bias, yang banyak kita discuss dulu voltage amplifier lah. Jadi sini kita tambah satu lagi, dua lagi differential dengan push pull. Ya. Eh. As, a, as shown in figure, ni lah bentuk blok dia, susunan dia. Eh. Uh, signal masuk, akan masuk differential amplifier and then output dia akan masuk pada voltage amplifier untuk, untuk kita gain kan dia punya voltage tu berapa kita nak besarkan. And finally kita push full amplifier output. Eh. Dia kita susun balik lah macam push push pull ni macam dia arrange balik tu. So finally keluar sebagai satu output. So it has to input and provide amplification of the different voltage between the two input. The voltage amplifier provide additional op amp gain. Eh? So yang pertama ni dia akan differentkan dua tu. -du. Okay, yang keduanya dia akan amplify kan dia ikut gain yang kita nak. And some op amp may have more than one voltage amplifier. So amplifier ni boleh jadi yang di tengah ni dia boleh lebih daripada satu. tu yang kita discuss dulu. Multi stage amplifier. Adakah perlu sampai multi stage ataupun just perlukan satu stage saja. Depend. And kalau kita just satu stage kita boleh dapatkan gain terus. Yang kita nak 100 kali ganda ke apa. Tapi uh, apa, amplifier yang sama kita boleh susun hingga beberapa stage. Tapi akan hasilkan output yang sama gain. Jadi mana yang lebih baik terpulang. Uh, tapi biasanya kalau satu gain yang terlalu besar dia akan ada banyak kelemahan lah eh. salah satunya yang saya sebut tadi adalah distortion herutan kan ada ada signal kita bukan 100% so that's why kita perlukan multi stage gain ni voltage amplifier ni supaya kita kurangkan risiko untuk adanya loss distortion tadilah eh, ini block diagram ni Okey, kita tengok beberapa jenis sambungan ataupun dia punya ialah sambungan untuk asas dia lah asas untuk amplifier ini jenis-jenis dia lah. Dia punya mood ya, input mood and parameters. Kita ada uh, yang pertama kita ada sig, uh, input sini mood ataupun kini kita ada apa yang panggil sing, single ended input ya, eh, satu input saja. Okey. So when M and uh, when an op amp is operated in a single ended mode, one input is grounded and signal voltage will apply only to the other input as shown in figure. Dia ambil salah satu. Kita ada dua tadi, positive negative, inverting dengan non inverting. Kita pilih salah satu. Sama ada kita nak masukkan input tu. Kalau contoh yang pertama ni, dia sambung kepada non inverting. Tapi kalau yang kedua, dia sambung kepada Sorry, yang ni inverting, yang ni non-inverting dia ada input kita groundkan tak ada apa-apa ni yang ni masuk kepada inverting dia ada input masuk untuk ground yang ni masuk kepada non inverting dia ada input masuk tu ground okey so ini kita panggil single ended input okey in the case where the signal voltage is applied to the not uh, Oh, ni tadi. In the case where the signal input is applied to inverting input as in A, the, an inverted Ampli amplified signal voltage appears in the output. Dia, kalau kita masuk dalam inverting. mean dia datang sebagai sini. Macam ni. Dia keluar akan terbalik lah. Kalau kamu boleh bayangkan macam saya Saya tak boleh nak conteng sangat nota yang terakhir ni eh. Sebab nota ni dalam bentuk apa ke nama. Powerpoint eh. Saya tak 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 convert dia kepada PDF. So tak boleh nak conteng ni dalam bentuk presentation. Tapi kamu just tapi kalau just uh, Kamu bayangkan lah Let me Ini Input signal macam ni So Tapi sebab dia masuk kepada Non-inverting eh, inverting, So dia akan di -kan sebanyak 180 darjah Dekat output Tapi kalau yang ni Dia masuk kepada non-inverting So apa yang masuk Sama dengan yang keluar So dia tinggi fasa Tak berubah Fasa eh Tapi gain Akan berubah Depend pada uh, Ni lah Apa kita punya apa parameter apa yang kita bagi dalam Dalam kita punya skit ni Gain berubah Kalau invert Kepada apa Input kepada uh, non-inverting Gain berubah Fasa tak berubah Tapi kalau Inverting uh, Gain berubah Fasa pun berubah Itu eh, different dia lah Ini sebenarnya gambar dia dah hilang Saya pun tak ingat macam mana boleh Boleh hilang ni lah Tapi tu yang ni tadi Ini kalau dia adalah Uh, terminal dia pada positif eh source dia positif satu satu terminal pada negatif yang saya cerita tadi lah so that mean fasa dia tak berubah yang kedua lah ni case eh yang ni tadi yang ni eh fasa tak berubah that mean kosong darjah lah phase dia kalau yang ini satu terminal pergi ground satu uh, satu source tu pergi ke negatif maka dia akan sebab dia negatif tu adalah inverting bila inverting mean phase dia berubah sebanyak 100 80 darjah eh, gelombang tu Terbalik lah jadinya Okay next kita ada uh, Differential input eh uh, Input uh, ber, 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 Berbeza-beza The differential mode Two opposite polarity eh Dua polarity berbeza ataupun Polarity yang tak sama ataupun out of phase Fasa yang berbeza Signal lah like, applied to the input As shown in figure So this type of operation is also referred to as a double ended. So the amplified difference between the two input appears in the output. Eh? So kalau kamu perhatikan input ni ada dua. Tapi dua-dua ni fasa berbeza. Okay kalau aku tengok inverting ni fasa dia uh, kat sini. Macam ni lah terbalik. Tapi untuk yang inverting ni fasa dia dah terbalikkan. I mean sebelum masuk ke dalam uh, pin input bagi opm ni dua-dua signal ni sebenarnya dah berbeza fasa. Eh? Tapi apa berlaku yang untuk yang positif ni bila dia masuk dia keluar dia akan fasa tak berubah. Tapi yang ni masuk dia akan diubah. Dia dia akan jadi sama balik dengan yang ni bila dalam ni. So, hasilnya dua gelombang yang sama dan dia akan jadi uh, apa di apa panggil term dia membina lah kalau kita belajar gelombang dulu kan. Gelombang yang sama, sama fasa dia akan saling membina. Tapi kalau ataupun kita boleh dapat dia punya kat sini dia panggil different. Dia akan ada beza. Amplified dia. Eh? Dia punya tinggi gelombang tu berbeza. Eh? Kalau saya boleh draw sikit. Saya cuba draw lah sikit. Ya eh. Okey, so kalau gelombang oh, silap. Apa dah. Okey, ni kalau kita punya tadilah. Okey, satu negatif, satu positif. So, dua-dua tu fasa berbeza. Satu fasa macam ni, satu fasa macam ni. Eh? Berbeza fasa. Tapi yang ni, sebenarnya yang ni hasilnya kat sini sepatutnya untuk kes yang positif tak berubah lah dari segi fasa mungkin berubah dari segi eh ini mungkin untuk yang case yang bawah ni dia keluar sini dia akan berubah dari segi gain dia gain berubah amplitude tapi case yang negatif ni satu pertamanya ialah dia diubah fasa dia ni dia masuk macam ni keluar juga sini dia akan jadi maybe something macam terbalik juga satu step. Step keduanya ialah dia ada gain dia. Dia akan dibesarkan. So, maybe besar lagi sekali ganda. Contohlah macam ni. Kita tengok. So, hasilnya kita combinekan dua ni lah. Itu ha, tu, tu yang kita dapat dia punya V, apa, V out dia. Ha, macam mana dapat nanti kita akan tengok macam mana. Tapi kalau secara mudah dia, kita ada belajar gelombang dulu kan. Kalau gelombang yang sama fasa, kita combinekan dia akan akan lagi besar. I mean output dia maybe uh, Gelombang yang Untuk dia lah Ini kalau nak sendiri konsep dia je lah I mean Gelombang ni Campur dengan gelombang ni So puncak dengan puncak Puncak dengan puncak Jumpa So hasilnya kita dapat gelombang yang lagi besar Eh Apa dah Katalah macam ni lah jadi Eh Jadi lebih besar Jauh lebih besar Contohlah macam ni So fasa dia masih samalah Ni Ini Ini sini, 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 sini. Fasa sama. Cuma the different is soalannya peak ni dengan peak ni kita combine dapat peak yang sini. Kan? Kalau kita belajar gelombang dululah yang peak sini dengan peak sini combine dapat yang ni. I ada apa? Ada beza fasa ataupun ada dia punya perubahan dia segi gain dia ataupun dia punya amplitude dia lah. Kalau nak senang faham konsep dia. Okay. Eh masa nak habis 10 minit lagi <laughs> Apalah Okey itu differential uh, Input eh Dua gelombang uh, ataupun dua source Dengan fasa yang berbeza Okey. Ini tadilah so zero phase shift uh, Between uh, V0 And V so, Fasa tak berubah yang saya tunjuk tadi lah Dia just berubah Dari segi total dia akan Berubah dari segi gain dia ataupun dia punya amplitude Saja Okay, next kita ada common mode input. Eh. In common mode two signal voltage of the same phase. Eh. Frequency, amplitude and amplitude are applied to the two input. Eh. So, the contradict dengan yang tadi. Tadi dua input dengan dua fasa berbeza. Yang ni, dua input dengan fasa yang sama. Macam ni lah. So, kalau yang non-inverting, katakan bentuk gelombang yang ni, yang inverting pun gelombang macam ni juga. So when the equal input signal are applied to both input, they are cancelling. So dia akan cancel out. Yang ni akan terbalik dengan yang ni. And resulting a zero output voltage. So hasilnya dia akan dapat gelombang yang saling memusnah. Ini macam yang tadilah kalau saya boleh share balik yang tadi. So kalau gelombang uh, okay. apa ni Okay, ini dia punya ni so sekarang ni dua-dua fasa sama Soalnya gelombang yang samalah masuk ni dengan ni gelombang yang sama masuk tapi satu negatif satu positif satu di-invert satu tak-invert so hasilnya yang yang sini akan hasilkan yang ni tak berubah lah yang kes yang ni gelombang dia sama juga. cuma mungkin berubah amplitude uh, silap. mungkin amplitude dia besar sikit untuk yang kes yang satu lagi yang ni ini di apa di invertkan dulu ni memang istilah dia bentuk kat atas dia ni dia dah bentuk ke bawah lah. okey so, campur dengan amplified eh dia dibesarkan fasa berubah kalau kita tengok reference ni lah ni kurang macam okey so yang ni fasa sama ni dengan ni sama ini dengan tengah ni sama ini dengan ni sama fasa tak berubah tapi berubah dia punya yang ni. Yang ni berubah. Amplified. Dia besarkan. Tapi untuk yang inverting. Fasa berubah. Yang ni tadi kat sini. Dah jadi. Poin baru dah. Dia dah berubah. Sorry. Yang ni dah jadi kat sini dah. Yang ni pula dah turun kat sini. Dan seterusnya lah. And amplified. Eh, dia besarkan gain dia. Ni. Ni. Dengan ni. Lagi besar. So hasilnya kalau kamu tengok. Kita combine kan ialah macam kita belajar gelombang juga ah. Eh? Peak to peak. Okey. So peak ni jumpa dengan apa dia panggil ni? Apa istilah dia dulu saya tak ingat dah. Puncak jumpa dengan lembah eh? Apa dia panggil lebih kurang something eh. Peak jumpa dengan ni hasilnya akan jadi cancel out lah. Ni dengan ni akan cancel out. Yang ni dengan yang ni akan cancel out. So hasilnya kita dapat V out kita sama dengan kosong. Eh? Tu hasilnya. Ini konsep gelombang balik lah. Kalau kamu lupa boleh tengok buku-buku yang lama lah. Saya pun ingat-ingat lupa. <laughs> Okey. Saya share semua lah senang. Okey next. Uh, ni tadi apa? Common mode eh. So hasilnya kita dapat output kosong. Ini sekadar nak anak, anak ni je. Apa jenis-jenis tadi. Yang ni adalah single ended. Differential and common mode. Okay, common mode yang tadilah yang terakhir. Okay, dari common mode tu kita akan apa terang sikit apa yang kita panggil tadi common mode rejection ratio yang saya dah apa, sentuh dekat awal tadi. So, the common mode rejection ratio or CMRR is the measure for how well it rejects un, the unwanted signal. Eh? Yang saya kata tadilah. Macam mana kita nak buang signal yang apa kita panggil Uh, rubbish lah yang sampah ni bukan sampah apa dia panggil noise tadi eh walaupun signal besar tapi bukan 100% noise so, berapa, berapa bagus dia boleh buang benda tu kita ukur sebagai ataupun kita panggil dia sebagai common mode rejection ratio is the ratio of open loop gain AOL to a common mode gain eh? dia adalah ratio antara gain untuk open loop AOL dengan gain untuk common mode ACM Okay, apa dia ni? The open loop gain is the data sheet. Eh. Open loop gain ni standard lah. Maksudnya kalau kita guna satu OPM, amp apa whatever code dia tu, so factory dah bagi dia punya value. Cuma yang AOL kita kena cari berdasarkan apa keadaan skit kita lah. Apa susunan skit kita. Tapi yang ACM ni fix. Kalau uh, katakan kamu guna contoh lah. OM apa jenis saya tak ingat dia punya kod. Katalah OM dia bagi eh, ACM dia katalah 10 That mean fix 10 lah Tapi bila kita ubah-ubah sikit tu AOL ni boleh berubah eh Tapi ratio antara Dua tu itulah kita panggil sebagai Common mode rejection ratio eh AOL over ACM So the CMRR is often Express in decibel eh As uh, CMRR is equal to 20 log AOL over CMR So kita boleh sebut Uh, ratio rejection tu sebagai bentuk value dia. Kalau nisbah saja, that means just satu value je lah. 100, 200 ke 0.5 something. Tapi biasanya standardnya kita akan sebut dalam decibel. Macam biasalah kita ukur noise kan. Berapa radio kamu tu kan. Kalau kamu buka volume radio tu, dia akan terus. Kalau radio biasa, dia tulis 10, 20, 2 3 kan. Tapi kalau yang radio okey sikit, dia akan tulis DB kat belakang tu kan. So that means dan number tu bising berapa dB dia berapa bising ke eh? lagu yang kamu dengar tu lah Linkin Park ke apa lagu Siti Nur Aliza ke apa kan berapa kuat tu itu adalah dia punya desibel dia bising lah setengah orang suka lagu yang bising, bising kan setengah orang tak suka so kena depend lah so kalau dalam kes signal untuk uh, op amp ni so berapa besar dia boleh reject tu kita panggil sebagai CMRR eh? common mode rejection ratio Sebagai contoh dia kat sini, dia kata a certain OPM has an open loop gain of 100,000 and a common loop gain of 0.2. Ini dia dah specific lah nilai dia. So, yang bawah ni 0.2 nilai yang factory bagi eh. So, yang open loop ni maksud dia gain yang dapat daripada sikit. Dia tak tunjukkan sikit, cuma dia just to be tahu sikit ni value untuk open loop dia adalah 100,000. So, kita nak cari dia punya CMR right eh, straight forward je CMRR is equal to AOL over ACM AOL dia 100000 over ACM dia ni factory punya data 0.2 so lebih kurang 500000 eh kalau tengok just a value lah finger tapi kalau dalam decibel guna formula tadi 20 log 500000 500000 kita dapat 114 decibel eh ukuran ke decibel yang dia boleh lah apa noise tak yang dia boleh buang eh satu 114. Dan kalau kita ambil dia punya ini contoh kedua pula kalau kita nak cari ACM pula dia terbalikkan keadaan dia bagi CMRR dia 300,000 and dia punya AOL adalah ribu, apakah dia punya ACM eh gain untuk common mode Balikkan saja so AOL over CMRR ni dapat lebih kurang 0.3 lah itu kita panggil common mode rejection ratio. Banyak lagi ke saya punya ni? Sekejap ya, saya cuba tengok. Ini baru berapa ni? 20, ada lagi. 40, saya ambil 1-2 slide lagi, kita berhenti lah eh. dia exercise, contohnya certain dif differential of M has a differential of voltage gain of 500 and a common mode gain of 0.11 is the CMR, ini contoh lah, sama je ni tadi, so 500 dia punya differential voltage and dia punya common common mode dia 0.1 so dapat lah dia punya CMR dia 5000 kalau dalam bentuk decibel ini lebih kurang 74 dB eh Ini uh, tengok beberapa parameter lain yang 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 juga terlibat dalam OM ni eh, bila kita buat analisa atau buat apa calculation untuk OM ni. Eh. Ter yang penting-penting lah. Some important OM parameters kita ada input bias in current eh dulu kita dah tahu apa dia biasing. Biasing ni kita sambungkan dia kepada supply kan. So dalam case of M ni kita ada juga dia punya current eh. Kalau kita nak kira. So average of input current are required to bias the first stage of amplifier. Eh? Stage yang pertama saja, Stage kedua nanti dah lain cerita So uh, biasing current ni is equal to I1 cempat I2 bagi dua masuk. Dia yang tadilah kalau kita back tu yang... Uh, Penstirah tadi kita tengok uh, yang non inverting dengan inverting sebagai V negatif dengan V positif tadi kan. So kalau kita nak tengok current pun boleh juga. Kalau sekiranya dia berilah so that means satu akan jadi I negatif, I positif. Instirah kita ada V positif dengan V negatif. Kalau kita nak tengok dia punya bias yang current. Okay. So total resistance between the inverting and non-inverting adalah Oh, saya punya bateri nak habis dah sikit. Total resistance between the inverting and non-inverting input ni adalah differential input resistance eh. Beza antara input resistance antara resistance inverting dengan non-inverting eh. Common mode input resistance adalah total resistance between each input and the ground. Okay. Eh? And input offset is the absolute uh, Current, uh, absolute different between the two biasing current eh. Kita ada current tadi I1, I2 ataupun I plus dengan I negatif lah. Eh. So kita boleh kira dia punya offset dia adalah dengan kaedah kita uh, bezakan antara dua current tu I1 to I2 kita absolute kan kita ambil value positif sahajalah kalau dia beri. Okay, output resistance is the uh, resistance when we from the output terminal. Ini yang tadilah we out. Eh? Yang kita kata tadi awal tadi. We out untuk ideal dia adalah kosong. Tapi in real world dia ada value yang uh, very low lah. Okay. So common mode uh, input voltage range is the range of input voltage which when applied to both input will not cause clipping or distortion. Ini range dia lah. Uh, sama macam tadi. That mean uh, voltage tu ada certain value yang dia boleh cover. That mean kalau lu, value yang di luar daripada range tu, uh, consider OPM tu tak boleh nak nak ni lah, nak operating eh. Common mode rejection ratio yang tadi is antara AOL over ACM ataupun AV different over ACM. Slew rate adalah maximum rate of change of the input in response to step input voltage. OM tends to produce a small current, a small DC voltage called called output error voltage. Eh? Ini sifat semula jadi dia lah. Eh? Kalau OM ni dia ada satu kata panggil voltage error, ataupun eh? error voltage V out error. So the data should provide the value of the DC difference voltage needed to force the output to exactly zero volt. So this is called the input offset voltage, so VOS. So this can change within temperature and the input input offset drift is a parameter given on the datasheet. Maksud dia sekarang setiap voltage uh, eh setiap apa op-amp ni uh, factory factory akan bagi nilai kita panggil offset ni eh input offset VOS. Maksud dia uh, untuk elakkan error ni. Sebab bila kita katakan ukur voltage tu dia tak akan dapat exactly zero. Kalau katakan kita nak ambil data setiap benda zero dia tak akan dapat zero. Macam mana pun dia akan ada dia punya different. So different tu lah dia punya offset tu. Ni macam kalau ingat kita buat eksperimen fizik asal dulu kita ada apa nama tu? Vernier Clipper kan? Untuk ukur ketebalan satu kayu ke bola kan? Bila kita zero kan dia maksudnya kita pulas kleper tu sampai dia punya apa nama tu kleper uh, punya mulut tu rapat kan uh, So bila rapat sorry rapat bila rapat tu sepatutnya kita dapat kleper tu akan bagi reading 00 sepatutnya tapi biasanya kita akan ada error dia akan campur sikit ke tolak sikit so itu yang kita kena bila kita buat calculation kita buat measurement kita kena campur ataupun tolak different tu tu punya punya apa dia panggil tu istilah lupa dah eh. Error tu kan. Error tu berapa? Satu cm ke dua cm kena campur ataupun tolak. Sama juga dalam kes voltage untuk uh, apa namanya op-amp. So biasanya dia tak akan dapat exactly kosong. So setiap reading tu akan kita kena campur ataupun tolak dengan ni lah. V offset ni. V offset ni uh, dia datang sekali dengan barang tu ataupun dengan op-amp tu. Factory bagi okey. Dia punya V offset katakan Uh, 0.1 volt. So mean every reading kamu kena campur 0.1 volt ataupun tolak. Lah, tengok keadaan macam mana dia punya. Uh, eh itu panggil offset. Input offset voltage. So there are ada ada input parameters to be considered for OMM operation. The input bias tadilah. Ini ini dia repeat balik input bias. Current is the DC current required to properly operate the first stage within the OMM. So the input impedance is another yang tadi juga and also the input offset current. Eh? Sama juga. Current pun ada offset juga. Eh? So dia akan ada error. That mean current tu tak akan dapat exactly katakan kosong reading. I mean kena setiap reading kamu kena campur dengan offset ataupun tolak dengan offset. If both DC input, current are not the same. Output impedance and slew rate which is the response time of the output with a given pass input are uh, two other parameters. And op amp low frequency response is all the way, is all the way down to DC. The high frequency response is limited by internal capacitance within the op amp stages. Eh? Ni yang kita kata tadi lah awal tadi. Frekuensi kalau real dia adalah infinity. Tapi real, eh real pula. Uh, apa tadi tu? Ideal eh. Ideal infinity. Tapi in real dia sebenarnya ada range frekuensi yang dia boleh cover sama ada low frequency ataupun high frequency lah depend pada kita punya op amp ni silurit tadi macam mana nak kira contoh dia the output voltage of a certain op amp appears to as shown in figure in response to a step input so determine the silurit Okay ni contoh satu op amp dia plotting V out dia versus T so dia dapat bentuk graf macam ni lah So macam mana nak ukur slew rate, kita ambil pada point-point yang apa nama tu dia tak, apa dia punya perubahan tu berakhir eh, that means sekarang ni daripada dia uh, apa dia panggil ni slope yang tetap lepas tu dia ubah pada slope yang berubah-ubah kat sini eh, so dia means point sini pada 9, yang bawah ni pada negative 9, maka seluruh adalah 9 tolak negative 9 ni eh? bagi dengan masa dia antara 2 point ni adalah 1 microsecond, so dapat lebih kurang 18 per microsecond eh itu adalah slow rate o satu dah terlebih okey yang lain ni saya tinggal kamu ni pun saya tinggal exercise ni dah ada contoh okey yang negative feedback kita akan sambung insyaallah pada minggu depan lah kalau oh, tak ada apa, -apa. Okay, Ke minggu depan ada cuti. Ada satu cuti saya tak ingat nanti. Tak apalah. Kalau ada cuti, cuti. Kalau tak ada, kita keluar macam biasa. Okey, itu saja untuk hari ini. Terima kasih. Bertahan lebih kurang satu jam hampir untuk kuliah yang hujung-hujung ni dah apa mood dia dah agak slow sikit eh. Tak apalah kita bertahan lagi 2 3 minggu sebelum kita habis semester. So itu saja. Terima kasih jaga diri jaga SOP banyak doa kita jumpa lagi di masa depan insya-Allah. Oh ya, yeah. sebelum saya lupa test belum siap lagi eh. <laughs> tak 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 ta, ta sentuh lagi uh, untuk minggu ni. Banyak kerja kerja lain nak kena settle dulu semalam baru buat interview kamu punya senior apa Intern eh Dia pergi intern So patutnya kan saya kena visiting Tapi tak payahlah Saya kata kita buat Google meet Tanya dia beberapa soalan Satu hari Buat interview So Hari ni baru nak cuba Menanda sikit-sikit Kalau sempat lah Tapi saya cuba Siapkan minggu ni lah Kalau tak ada apa-apa Okay jumpa lagi Assalamualaikum semua